Kerajaan negeri akan menghadkan kedatangan pelancong dan muatan barangan ke beberapa pulau peranginan tersohor di Terengganu dalam usaha memulihara alam semula jadi demi manfaat generasi akan datang. Pengerusi Jawatankuasa Pelancongan, Kebudayaan, Kesenian dan Warisan Negeri, Dato' Abdul Rahim Muhammad Said berkata, pihaknya akan menubuhkan sebuah jawatankuasa untuk meneliti beberapa aspek keperluannya sebelum ia boleh dilaksanakan. Katanya jawatankuasa itu akan mengkaji kemungkinan menghadkan barangan mengikut jumlah jam pengunjung berada di pulau-pulau berkenaan bagi menikmati alam semula jadi. Dan pendekatan kita pada peringkat awal ini adalah memikirkan berapa jam ataupun contact hours dengan pulau dibenarkan dengan rasio bermalam di darat di mainland. Mungkin package 3 hari 1 malam, umpamanya 3 hari di mainland dan 1 hari di island-island ataupun pulau-pulau yang berkenaan. Kerana kita dapati bahawa penggunaan shampoo yang berlebihan masa mandi, showerish ataupun kumbahan dan juga residual food, baki makanan dan sebagainya, dan sampah sarap yang dibuang ke laut ataupun diffusion atau yang mengalir ke laut melalui pasir dan sebagainya akan merosakkan koral. Katanya kepada pemberita selepas merasmikan simposium tahunan antarabangsa Universiti Malaysia Terengganu, UMTAS di Kuala Terengganu.